mengumumkan ketibaan Puan Fatimah binti Junis, penolong arkitek landskap bandar Majlis Bandaraya Kuantan. Selesai sudah pemeriksaan atau audit daripada Majlis Bandaraya Kuantan MBK di Sekolah Kebangsaan Feda Bukit Goh SKBG pada 1 Disember 2021 untuk pertandingan landskap anjuran MBK 2021. Pemeriksaan landskap di SKBG telah diketuai oleh Puan Fatimah binti Yunus, penolong arkitek landskap MBK, bermula pada 3 petang di sekolah berkenaan. Maturnya SOP tidak menghalang untuk menghidang para tetamu dengan tarian selamat datang oleh kumpulan Gemalai Cilik Goh Liens, gabungan anak-anak KPKP dan arus perdana. Sebagai guru pembimbing kepada kumpulan ini, Puan Nohaliza menzahirkan ucapan terima kasih kepada ibu bapa yang membenarkan anak-anak yang comel melangkah sejarah dalam diari sekolah dan kehidupan anak-anak itu sendiri. Rombongan pemantau dari MBK telah disambut oleh Yang di-Pertua PIBG Encik Rizal serta barisan pentadbir sekolah yang diketuai oleh Guru Besar Puan Raja Rosidah binti Raja Ishak, yang menyifatkan perkara ini merupakan impian menjadi kenyataan. Beliau telah berazam untuk melakukan sesuatu kepada sekolah sebelum bersara. Menurut beliau, perkara ini sangatlah bermakna dan merasa sangat terharu dengan kerjasama oleh warga SKBG dan komuniti setempat. Berhadir mengiringi rombongan dari MBK ialah Encik Sofi yang mewakili pihak pengurusan Ferdan Bukit Goh yang begitu komited merealisasikan hasrat SKBG menyertai pertandingan. Menurut Encik Asraf yang merupakan penyelaras dan juga pentadbir sekolah, walau apa jua keputusan, beliau menyifatkan semua yang terlibat adalah juara. Puan Normala yang merupakan ketua laman Walindung Sari mengharapkan kerjasama yang padu ini akan diteruskan. Beliau yang juga salah seorang pentadbir sekolah merasakan ukhuwah yang terjalin kian erat melalui kerjasama yang diberikan oleh semua. Dalam pada itu, Encik Khairi atau Ustaz Mahmud mengharapkan apa yang dipersembahkan oleh Laman Muazzam yang diketuainya memberi kepuasan kepada semua warga SKBG. Keceriaan kawasan sekolah telah ditambah daripada kusam kepada ceria, dan ucapan terima kasih pada semua, khususnya Laman Tun Teja
Demikian menurut kata Ketua Laman Puan Alifah. Seorang lagi pentadbir, Puan Latifah, selaku Ketua Laman Semantan, beliau sangat teruja dengan kerjasama yang diberikan oleh ahli Gohlian yang tidak mengira penat, lelah, idea dan tenaga serta wang ringgit untuk kecemerlangan dan keceriaan sekolah. Antara laman yang dikunjungi oleh panel MBK ialah laman Sri Indapura KPKP. Menurut ketuanya Puan Nohaliza, semuanya ini tidak akan dapat dilaksanakan dengan jaya tanpa bantuan Encik Razwan Razali, pengurus Fedra Bukit Goh dan isteri yang banyak membantu, dan budi mereka tidak mampu untuk dibalas. Mengakhiri lawatan untuk diberikan markah ialah laman mahkota yang diketuai oleh Puan Ruhana. Bagi Puan Ruhana, walaupun dalam kekangan masa antara mengajar dan menyiapkan laman, perkara itu tidak menjadi masalah dengan bantuan rakan-rakan daripada kumpulan yang menunjukkan komitmen yang jitu serta padu. Lawatan untuk pemeriksaan oleh pihak MBK berakhir pada jam 5 petang. Apa yang menarik, semua penerangan kepada juri penilai dilakukan oleh anak-anak didik SKBG. Semoga SKBG akan terus maju jaya. Apa jua keputusan pertandingan ini, warga SKBG dan pihak komuniti telah memperlihatkan kerjasama yang terbaik. Selamat maju jaya.